Kementerian Kesihatan juga ini memaklumkan terdapat 11 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster Taman Integrasi. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Gombak di Selangor. Kes-kes by kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 10 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di sebuah kilang. Nama kluster merujuk kepada lokaliti asrama pekerja-pekerja kilang tersebut yang terletak di Rawang Integrated Industrial Park. Sehingga 13 Januari, sejumlah 250 individu telah disaring di mana 119 kes positif telah dikesan. Kluster kedua ialah kluster Jalan Ijuk. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Taling, Kuala Langat, Spang, Klang dan Ulu Langat di Selangor. Kes-kes by kluster ini telah dilaporkan positif bermula pada 10 Januari 2021 hasil saringan bersasar di sebuah kilang. Nama kluster merujuk pada lokaliti kilang tersebut yang terletak di Jalan Ijuk 26 Palang 5 Highcom Industrial Estate, Shah Alam. Sehingga 13 Januari, sejumlah 262 individu telah disaring di mana 99 kes positif telah dikesan. Kluster yang ketiga ialah kluster Jalan Rami. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Muar di Johor. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke 132,549 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 9 Januari hasil saringan sebelum pulang ke negara asal. Saringan seterusnya di tempat kerja kes indeks mendapati seramai 111 bagi individu dikesan positif COVID-19. Nama kluster ini merujuk kepada lokaliti kilang tersebut yang terletak di Jalan Rami 4, kawasan perindustrian Bukit Pasir, Muar, Johor. Sehingga 13 Januari 2021, sejumlah 241 individu telah disaring di mana 112 kes telah dikesan positif COVID-19. Kluster yang keempat ialah kluster Kota. Kluster ini melibatkan daerah Kota Tinggi di Johor. Kes indeks dari kluster ini iaitu kes ke 110,221 telah dilaporkan positif pada 30 Disember hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dalam kluster ini dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Teluk Jeri dan Kampung Sedeli, Kota Tinggi. Sehingga 13 Januari 2021, sejumlah 367 individu telah disaring di mana 57 kes dikesan positif. Kluster kelima ialah kluster Tanjung Megah. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Pontian di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 132,447 telah dilaporkan positif pada 9 Januari hasil saringan kontak rapat. Nama kluster ini merujuk kepada gabungan nama tempat kerja dan tempat kediaman kes indeks iaitu di Taman Megah Pontian Johor. Sehingga 13 Januari, sejumlah 183 individu telah disaring di mana 12 kes positif telah dikesan. Kluster yang keenam ialah kluster Jalan Kasturi. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lembah Pantai dan Kepong di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif bermula pada 11 Januari 2021 hasil saringan bersasar di sebuah syarikat pengawal keselamatan. Nama kluster merujuk kepada lokaliti tempat kediaman kes-kes yang telah dilaporkan dalam kluster ini iaitu di Jalan Hang Kasturi. Sehingga 13 Januari, sejumlah 61 individu telah disaring di mana 16 kes dikesan positif COVID-19. Kluster yang ketujuh ialah kluster Jalan Tambi. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lembah Pantai di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes kluster ini telah dilaporkan positif bermula pada 5 Januari hasil saringan bersasar di sebuah syarikat pengawal keselamatan. Nama kluster ini merujuk kepada alamat tempat tinggal kes-kes yang dikesan positif iaitu di Jalan Tambi Abdullah of Jalan Sambatan Brickfield. Sehingga 13 Januari 2021, sejumlah 45 individu telah disaring di mana 23 kes telah dikesan positif COVID-19. Kluster yang ke-8 ialah kluster Taman Batik. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kuala Muda dan Baling di Kedah. Kes indeks dari kluster ini iaitu kes ke 135,722 telah dilaporkan positif pada 10 Januari hasil saringan individu bergejala.
Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dalam kluster ini dilaporkan berlaku, iaitu di sebuah pasar raya yang terletak di Taman Batik Sungai Petani. Sehingga 13 Januari, sejumlah 11 individu telah disaring, di mana 9 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster yang ke-9 adalah kluster Bukit Bakar. Kluster ini melibatkan daerah Macang di Kelantan. Kes indeks dari kluster ini iaitu kes ke-11, 115,060 telah dilaporkan positif pada 1 Januari 2021 hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada alamat kediaman rumah kes indeks iaitu di Kampung Padang Malar, Bukit Bakar, Macang. Sehingga 13 Januari, sejumlah 154 individu telah disaring di mana 18 kes telah dikesan positif COVID-19. Kluster yang ke-10 ialah kluster Kampung Tengah. Kluster ini melibatkan sebuah majlis perkahwinan yang diadakan di daerah Seremban di Negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-127,016 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 7 Januari 2021 hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokasi penganjuran majlis berkenaan iaitu di Kampung Tengah, Mantin Dalam, Mantin Seremban. Sehingga 13 Januari sejumlah 130 individu telah disaring di mana 20 kes telah dikesan positif. Kluster 11 iaitu kluster terakhir ialah kluster dialisis Malim. Kluster ini melibatkan daerah Melaka Tengah dan Alor Gajah di Melaka. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-130,982 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 8 Januari 2021 hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dalam kluster ini dilaporkan iaitu di sebuah pusat dialisis yang terletak di Jalan Malim, Balai Panjang, Melaka. Sehingga 13 Januari, sejumlah 75 individu telah disaring di mana 13 kes positif telah pun dikesan.